Rancangan Santapan Jiwa My Quran Time ini dibawakan oleh MFDM Group of Companies, Trick You Equestrian dan Fraser Valley Kuala Kubu Baru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala? Bersama kita hari ini insya-Allah My Quran Time, baca, faham dan amal. Dan bersama kita juga iaitu Al-Fadil Ustaz Tirmizi Ali. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah Ustaz. Sihat Ustaz? Baik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sihat. Dah balik kampung dah. Masya-Allah. Insya-Allah. Alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk muka surat 330 pada hari ini insya-Allah kita sama-sama melihat sinopsis daripada ayat-ayat tersebut. Pada ayat 91 Allah Subhanahu wa taala ingin bercerita kepada kita tentang kisah Maryam. Pada ayat 92 sampai ayat 97 kesamaan risalah-risalah langit dan sunnah ilahiyah. Pada ayat 98 sampai ayat 101 keadaan orang-orang kafir dan mukmin di akhirat serta kondisi langit di sana. Jadi sama-samalah kita insya-Allah untuk menghayati isi kandungan Al-Quran pada muka surat 330. Sama-samalah kita ingin memperdengarkan bacaan yang akan dipimpin oleh Al-Fadil Ustaz Tirmizi Ali daripada ayat 91 sampai ayat 95. Tafadhal mashkura. Alhamdulillah, terima kasih Fadil Ustaz Safri Muhammad Zain selaku pentadabbur kita pada kali ini. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala, penonton-penonton, sahabat-sahabat My Quran Time baca faham amal. Kita dapat meneruskan rutin harian kita bersama dengan kalamullah Al-Quran. Kita masih lagi dalam surah Al-Anbiya, muka surat yang ke-330, dan ada baiknya kita mulakan. Sebelum saya memulakan baca ini, sama-sama kita membaca doa ringkas kita. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi zidni ilma. Alhamdulillah. Baik, jom sama-sama kita fokus pada muka surat yang 330 kerana sudah pasti banyak pengajaran-pengajaran sebagaimana sinopsis sebentar tadi untuk kita sama-sama hayati bait-bait ataupun ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas kita baca, kita akan dengar pencerahan, tadabbur, apa mutiara kata, hikmah, pengajaran yang boleh kita ambil dalam ayat yang kita baca pada hari ini. Jom 91 hingga 95 terlebih dahulu kita baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين إن هذه أمة
ummatukum ummatan wahidah wa ana rabbukum fa'budun wa taqatta'u amrahum bainahum kullun ilayna raji'un faman ya'mal minas salihati wa huwa mu'minun fala kufrana lisa'yihi wa inna lahu katibun wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Itulah ayat daripada ayat 91 sampai ayat 95 yang telah dibacakan oleh Al-Fadhil Ustaz Tirmizi Ali sebentar tadi. Mudah-mudahan setiap bacaan dan setiap kalimat dan setiap ayat yang kita baca mendapatkan taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita dapat sama-sama meneruskan kajian kita, iaitu dalam surah Al-Anbiya. Allah Subhanahu wa taala banyak menceritakan, kalau kita perhatikan pada ayat pada muka surat 327, Allah banyak menceritakan tentang para anbiya seperti Nabi Ayub, Ismail, Nabi Idris, Nabi Zulkifli dan Nabi Yunus alaihi salam dan Nabi Zakaria. Maka pada ayat 91 ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang Maryam dan putranya Ismail. Allah berfirman, wallati ahsanat farajaha fanafakhna fiha min ruhina waja'alnaha wabnaha ayatan lil alamin. Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan ingatlah kisah Maryam yang memelihara kehormatannya, lalu kami tiupkan roh daripada kami ke dalam tubuhnya, kami jadikan dia dan anaknya sebagai tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala bagi seluruh alam. Kalau kita perhatikan, kisah Maryam ini selalu dikaitkan dengan kisah Nabi Zakaria dan Nabi Yahya, sehingga kita timbul satu pertanyaan, kenapa disebutkan kisah Maryam dan kisah Nabi Ismail alaihissalam dikaitkan dengan Nabi Zakaria dan dengan Nabi Yahya? Disebutkan dalam surah Maryam dan disebutkan juga dalam surah Ali Imran, ada hubung kait, kerana di antara kisah Yahya, kelahiran Yahya dengan kelahiran Nabi Ismail alaihissalam ada persamaan. Persamaan dia adalah menunjukkan salah satu kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Secara logik akal manusia, bahwasanya umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Zakaria dan isterinya yang tidak mampu untuk melahirkan seorang anak, tetapi dengan kehebatan, dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang maha agung dapat melahirkan seorang nabi yang diberikan nama oleh Allah Subhanahu wa taala Yahya. Itu disebutkan dalam surah Maryam. Kemudian Allah sebutkan juga kisah Maryam tersebut, iaitu salah satu keajaiban, salah satu kehebatan, salah satu keagungan Allah Subhanahu wa taala yang di luar jangkaan manusia, melahirkan seorang anak tanpa ada proses perkahwinan, tanpa ada proses pernikahan. Namun Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kepada manusia tidak mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala untuk melahirkan manusia yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai seorang nabi, iaitu Nabi Isa alaihi salam. Kita perhatikan betapa hebatnya kekuasaan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada Maryam yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sesuatu yang di luar jangkaan manusia. Kenapa? Kita perhatikan,
kenapa ini berlaku, bahwasanya Nabi Zakaria alaihissalam sangat taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Disebabkan ketaatan baginda, Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan baginda seorang anak yang hebat, iaitu Nabi Yahya alaihissalam. Kita perhatikan juga bagaimana Maryam, beliau adalah seorang hamba Allah yang mencintai Allah, yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjaga kemaluan dan menjaga kehormatan, tetapi Allah Subhanahu wa taala berikan sebabkan ketakwaan beliau kepada Allah Subhanahu wa taala. Tengok, Allah berikan kepada Maryam itu seorang anak, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala seorang nabi. Itulah satu bimbingan yang Allah berikan kepada kita. Bila kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, sesuatu yang akan terjadi tanpa kita ketahui, khususnya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keberkatan dalam kehidupan kita. Kita beralih kepada ayat 92. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, inna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya agama tauhid ini adalah agama kamu, agama yang satu, dan aku adalah Tuhanmu, maka sembahlah aku. Artinya Allah Subhanahu wa taala nak menunjukkan kepada kita, wahai umat Islam, agama yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala iaitu agama Islam, agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang berikan taufik dan berikan keselamatan kepada manusia agar manusia dapat memasuki surga dengan salamun qaulan min rabbir rahim. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tiada pilihan lagi secara mutlak yang Allah berikan kepada kita agar kita sentiasa berpegang teguh kepada agama yang satu. Disebutkan oleh Imam As-Sa'di, beliau mengatakan bahawa umat ini adalah umat yang dianggap sebagai umat yang besar, sebagai umat yang memiliki sesuatu kekuasaan apabila mereka memegang satu ketauhidan kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak berpecah. Apabila mereka berpecah tentang akidah, apa yang berlaku? Berpecahlah umat Islam. Ini menurut Imam As-Sa'di. Jadi disebutkan pada ayat 93, wa taqatta'u amrahum bainahum kullun ilaina raji'un. Pada ayat 93 itu Allah berfirman, tetapi mereka berpecah belah dalam urusan agama di antara mereka, masing-masing golongan itu semua akan kembali kepada kami, iaitu Rabbul Jalil. Sebagai manusia berselisih pendapat tentang sesuatu perkara, berselisih pendapat tentang sesuatu hukum sehingga menyebabkan perpecahan. Berselisih pendapat boleh, tetapi jangan berpecah menjadi sesuatu perkara yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Berselisih pendapat perkara biasa, namun perpecahan itu tidak diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab bila perpecahan, umat Islam akan menjadi terombang-ambing bagaikan ombak di lautan tanpa ada hala tuju. Dengan demikian, Allah Subhanahu wa taala menginginkan kita bahwasanya kita harus sentiasa bersama berdakwah, menegakkan agama Islam, menegakkan syariat Allah Subhanahu wa taala. Perselisihan yang kecil-kecil al-far'iyah itu perkara biasa, tetapi kita tetap berpegang teguh kepada ajaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Sesiapa yang melakukan amal perkara yang baik, Allah akan beri ganjaran yang terbaik. Ayat 95 mungkin boleh kita ulang sedikit Ustaz, agar untuk memberikan pencerahan kepada kita bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan setiap seseorang itu akan diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan amal ibadah yang mereka lakukan. Pada ayat 95. Ayat yang ke faman ya'mal minas solihat. Ya. Okey. Baik, ayat 94 Ustaz, ayat 94. Ayat 94 lagi. Kita ulang ayat 94. Saya teringat satu ayat yang selalu kita sebut, kadang-kadang ramai orang suka ayat ni ambil gantung-gantung dekat dinding masing-masing. Bila kerana dekat dengan Allah, Allah bagi rezeki kepada yang tak disangka-sangka. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, kata Allah dalam surah At-Talaq,
yaj'al lahu makhraja, Allah akan berikan kepadanya jalan, penyelesaian jalan untuk dikeluar daripada sebarang masalah. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan diberi rezeki kepadanya daripada jalan yang tak disangka-sangka. Dengan takwa, mahalnya nilai takwa ini, dan ada kena-mengena dah dengan ayat yang kita baca ini. Insya-Allah Ustaz Safri akan memberi tadabburnya pada ayat 94. Kita perhatikan. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له Barang siapa melakukan kebaikan dan dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka usahanya tidak akan diingkari atau disia-siakan, dan sesungguhnya kamilah yang mencatat untuknya. Ayat ini sangat menarik Ustaz. Bila kita melakukan amal soleh tetapi dalam keadaan amal soleh yang kita lakukan, kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Syarat dia mesti iman, Ustaz. Solat beriman, melakukan keimanan. Syaratnya setiap perbuatan yang kita lakukan, kita memberi derma, memberi sedekah, syaratnya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak orang di luar sana memberikan tetapi dia tidak memegang atau berpegang teguh kepada tidak Islam maksud dia, ataupun tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ganjaran yang tidak diberikan kepada mereka. Sebab apa? Syarat amal soleh itu adalah kena beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi salah satu daripada amal-amalan yang patut kita lakukan, khususnya pada suasana yang melanda umat Islam pada hari ini, penuh dengan musim masih ada lagi COVID-19. Jadi kita kena saling membantu. Itu salah satu amal soleh. Maka perbuatan yang kita lakukan itu hanya mengharapkan mardatillah, keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Bila kita melakukan setiap amal ibadah, amal-amal soleh kita lakukan dan kita dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, fala kufrana li sa'yihi wa inna lahu katibun. Dan kesungguhnya Allah Subhanahu wa taala yang akan mencatat segala apa yang kita lakukan. Artinya, tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, setiap amal ibadah yang dilakukan oleh seorang hamba akan diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan amalan yang mereka lakukan, sesuai dengan keimanan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Kemudian wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Pada ayat 95 itu Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, dan tidak mungkin bagi penduduk sesuatu negeri yang telah kami binasakan bahawa mereka tidak akan kembali kepada kami. Artinya, bila Allah dah murka, bila Allah dah membenci sesuatu kaum itu dan kaum itu dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Allah tidak akan mengembalikan mereka. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ingin menyebutkan kepada kita tentang suasana bagaimana tanda-tanda hari kiamat yang akan didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, agar kita menginsafi setiap manusia akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala dan meyakini bahawasanya kiamat itu pasti akan terjadi. Membawa resolusi, membawa kalimat kita pada hari ini, iaitu perkataan nasala, artinya melahirkan anak atau keturunan, diulang 4 kali atau disebut di dalam Al-Quran sebanyak 4 kali. Perkataan nasala ini diambil daripada perkataan nasalanul dhi'bu, artinya seekor serigala turun dengan laju. Maka dengan demikian kita berehat seketika, kita insya-Allah melanjutkan sambungan ayat daripada muka surat 330.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustaz Husaini bin Mahmur. Jom sahabat-sahabat semua kita daftar untuk pengambilan vaksin. Sama-sama kita jaga SOP. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat segala wabak penyakit yang berada di muka bumi ini. Jangan lupa ya. Assalamualaikum. Innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha sesungguhnya sejak dahulu bagi orang-orang yang telah ada ketetapan yang baik daripada kami, mereka itu akan dijauhkan yakni daripada neraka. Moga-moga kita semua selamat, diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat yang selalu kita baca, kita berdoa, Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih kepada semua penonton-penonton, sahabat-sahabat Al-Quran, terus setia dalam My Quran Time baca faham amal. Masya-Allah, tadi muka surat ke 330 sebahagiannya telah ditadabbur oleh Ustaz Safri. Banyak pengajaran-pengajaran yang penting yang boleh kita ambil daripadanya dengan bertakwa kepada Allah, dengan dekatkan diri kepada Allah, Allah beri rezeki kepada kita dan kita beramal soleh dengan penuh keimanan dan keikhlasan kepada Allah. Allah berikan kepada kita, tidak akan dikurangkan walaupun sedikit, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Baik. Sedikit tajwid pada hari ini. Kita dalam perbahasan berkenaan suara tebal ataupun suara nipis dalam Al-Quran. Antara dua sifat ni yang memang kalau setiap huruf yang berlalu mesti sama ada dia tebal ataupun dia nipis. Kalau dia tak nipis, dia tebal. Kalau dia tebal, tak tebal, dia nipis. Okey, dua tu yang akan kita bicarakan daripada beberapa episod sebelum ini sehingga yang akan datang, supaya kita nampak bacaan tebal itu, nipis itu sangat penting dalam mempengaruhi atau bunyi sifat bacaan tersebut. Lihat di slide kita pada hari ini tentang tafkhim dan at-tarqiq, sambungan daripada semalam, yang mana huruf hijaiyah terbahagi kepada 3 bahagian berdasarkan tafkhim dan tarqiq, tebal dan nipis lah. Okey. Huruf-huruf yang ditarqiqkan pula yang kedua. Semalam yang tebal, hari ini yang kedua, huruf-huruf yang ditarqiqkan ataupun maksudnya dinipiskan atau dikenali sebagai huruf muraqqaqah, yang mana huruf-hurufnya ada 19, bermula daripada hamzah, ba, ta, tha, jim, ha, da, za, za, sin, sa, sha, a, fa, ka, ma, na, wa, ha, ya. Saya sebut dalam keadaan berbaris terus supaya nampak huruf tu semuanya condong ataupun suaranya suara tidak tebal, suaranya dinipiskan. Kalau kita lihat contoh ayat yang kita baca dalam ayat 91 sebentar tadi, halaman yang ke-330 ini, surah Al-Anbiya, wa ja'alnaha wa banaha ayatan lil alamin. Dalam kesemua huruf dalam ayat yang saya baca tadi tu semuanya sifatnya nipis. Wa ja'alnaha wa banaha ayah. Tak boleh kita baca wa ja'alnaha wa banaha ayatan lil alamin. Kalau kita malas untuk membuka mulut sedikit, maka suara nipis kita tu tak cantik, cantik ya. Jadi macam nak tak tebal sungguh tapi nak menghala ke tebal. Walaupun tidak sampai ubah makna, tapi bunyinya tidak sesuailah dengan huruf-huruf tersebut. Contoh juga yang kedua, lahum fiha, jangan fiha, lahum fiha zafirun wa hum fiha la yasma'un. Itu sebahagian daripada contoh-contoh huruf-huruf yang ditarqiqkan ataupun huruf yang kita baca dengan nipis dalam bacaan Al-Quran. Wallahu a'lam. Masya-Allah Ustaz. Kalau huruf Al-Quran ni kita baca dengan sempurna, kita baca dengan sesuai dengan makhraj sifat, akan datang satu keindahan dalam setiap bacaan. Betul Ustaz. Betul. Terutama kita baca ayat Al-Quran kalamullah.
yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita nak buat main-main apa agak-agak Ustaz. Sedangkan cakap kita pun kalau diajuk-ajukkan oleh orang pun buat salah, kita rasa tak kecil hati kan. Jadi hendaklah kita sama-sama semangat, kuatkan azam kita sentiasa bersungguh-sungguh membaca Al-Quran dengan harapan Allah Subhanahu Wa Taala meridhakan kita insya-Allah. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita tadi telah melihat bagaimana ayat Al-Quran telah memberikan pencerahan kepada kita agar kita sentiasa mengambil iktibar daripada kisah-kisah yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah Subhanahu Wa Taala menekankan kepada kita, kita adalah sebagai umat yang satu, umat yang mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala, umat yang beriman kepada Allah, Allah yang satu. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala memberikan setiap amal ibadah yang kita lakukan dalam keadaan kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah akan memberikan ganjaran yang terbaik bagi orang-orang yang beriman. Kita meneruskan lagi insya-Allah tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada ayat 96 sampai ayat 101 yang akan dibacakan oleh Al-Fadil Ustaz Tirmizi Ali. Falyatafaddal mashkura. Terima kasih Ustaz Safri. Masya-Allah, kita akan meneruskan lagi ayat yang ke-96 hingga 101. Menarik ya. Saya pun ingin nak dengar kupasan daripada Ustaz Safri sebab ada perkataan Ya'juj Ma'juj di situ. Sudah pasti ramai yang bertanya apa Ya'juj Ma'juj. Pada surah Al-Kahfi pada hari itu hari Ustaz Fazrul dah terang kepada kita. Sampai surah Al-Anbiya ada sekali lagi apabila dibuka tembok Ya'juj Ma'juj apa yang berlaku. Kita baca terlebih dahulu ayat 96 hingga 101. Jom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون صدق الله Sadaqallahul Azim. Itulah ayat daripada ayat 96 sampai ayat 101 yang telah kita dengarkan tadi. Mudah-mudahan setiap bacaan, setiap kalimat yang kita lantunkan dalam kehidupan kita akan mendapatkan taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Pada ayat 96 Allah Subhanahu wa taala menyebutkan hatta iza futihat ya'juj wa ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun. Bermaksud hingga apabila tembok Ya'juj wa Ma'juj dibuka dan mereka turun dengan cepat daripada seluruh tempat yang tinggi. Ayat ini menerangkan kepada kita
di antara salah satu tanda-tanda kiamat akan tiba, Allah Subhanahu wa taala mengeluarkan Ya'juj wa Ma'juj yang telah dikuburkan ataupun yang telah didinding oleh Zulkarnain. Kisah ini sudah kita dengar dalam surah Al-Kahfi, bagaimana Zulkarnain mampu membuat satu tembok yang sangat besar sehingga Ya'juj wa Ma'juj terkubur di sana, tetapi dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala Ya'juj wa Ma'juj akan dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka pada waktu itu apa yang akan berlaku? Kiamat akan tiba. Dalam keadaan kalau kita perhatikan tengok bukit yang sangat tinggi, jadi tentera Ya'juj wa Ma'juj ataupun kumpulan kaum daripada Ya'juj wa Ma'juj mereka turun ibaratkan min kulli hadabin yansilun. Kullu hadabin yansilun ini mereka turun dalam keadaan cepat. Ibaratkan kalau kita musim insya-Allah tak lama lagi kita buka sekolah ustaz. Ya. Kalau budak-budak nak keluar tu, keluar sekolah tu berduru jalan. Seperti itulah yang Allah gambarkan kepada kita, min kulli hadabin yansilun. Mereka turun dalam keadaan yang bersangatan sangat-sangat cepat. Ingin apa ingin yang mereka lakukan? Ingin melakukan kejahatan dan memusnahkan apapun yang ada di hadapan mereka. Maka pada waktu itu adalah tanda kiamat sudah dekat. Ini yang disebutkan oleh para ulama mufassirin, betapa lama dekatnya itu. Ibnu Abbas pernah menceritakan dekatnya hari kiamat selepas keluarnya Ya'juj wa Ma'juj itu, disebutkan dalam beberapa kitab tafsir bahwasanya seseorang yang ingin membuka tali kuda, nak mempersiapkan kuda mereka untuk naik kuda dan tak sempat pun naik kuda, kiamat akan terjadi. Ini disebutkan. Artinya waqtarabal wa'dul haqq. Artinya sangat-sangat dekat kiamat yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada waktu itu, nauzubillahi min zalik, kita tidak ada apapun yang mampu kita buat pada waktu itu, maka Allah tunjukkan kepada kita siksaan. Maka pada waktu itu, fa iza hiya syakhisatun absarul ladzina kafaru ya wailana qad kunna fi ghaflatin min hadza bal kunna zalimin. Orang-orang kafir pada waktu itu melihat kekuasaan Allah, kehebatan Allah, siksaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Apa yang mereka ucapkan? Ya wailana, celakalah kami. Qad kunna fi ghaflah. Ketika kami di dunia, kami leka dengan harta, kami leka dengan anak pinak, kami leka dengan hiburan sehingga kami melupakan Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah, kita tidak menghendaki terjadinya demikian dalam kehidupan kita, keluarga kita. Kita nak sentiasa dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Artinya tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelum datangnya ajal kematian kita, persiapkanlah diri kita untuk menghadapi suatu kematian yang pasti akan terjadi. Jadi bila kita nanti bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, kita ada amalan-amalan yang kita persembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu kita sebutkan pada ayat yang 94 tadi itu, faman ya'mal minas salihati wa huwa mu'min. Mereka melakukan ibadah kepada Allah dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah Subhanahu wa taala membimbing manusia agar tidak lalai untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan pada ayat 80, pada ayat 98 ini, innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Ayat ini disebutkan dalam kitab sirah, iaitu disebutkan dalam kitab sirah Muhammad bin Ishaq mengatakan bahwasanya pada suatu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk ke Masjidil Haram. Pada ketika itu patung berhala sebanyak 360 patung. Kemudian datang seseorang daripada kaum Quraisy menghalang Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mendekati Kaabah atau mendekati Masjidil Haram.
Kemudian apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamu dan patung-patung kamu akan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam neraka. Artinya patung-patung yang mereka sembah itu akan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala, innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Kamu dan apa yang kamu sembah itu akan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam api neraka. Perkataan tersebut didengar oleh Ibnu Ziba'rah. Ibnu Ziba'rah ini mengatakan bahwasanya jumpakan aku dengan Muhammad, aku nak menyerang Nabi Muhammad supaya Nabi Muhammad ni tutup ataupun terhenti daripada berdakwah untuk mengajak kita menyembah Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan patung berhala kita. Kemudian seorang Ibnu Ziba'rah ini mengatakan, ya Muhammad, kalau seandainya demikian, setiap apa yang kami sembah itu akan dimasukkan ke dalam api neraka, berarti orang Yahudi menyembah Uzair dan orang Nasrani menyembah Isa dan masyarakat Arab yang lainnya menyembah malaikat. Berarti mereka ini juga dimasukkan ke dalam api neraka. Maka Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, innallazina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Orang-orang yang ataupun benda-benda yang disembah oleh mereka, terutama Nabi Isa dan Uzair dan malaikat, itu tidak menyukai apa yang mereka lakukan. Mereka ini dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang menariknya, Ustaz, kenapa agak-agak kan? Kenapa agak-agak patung berhala tu tak ada pun nyawa dia, benda mati. Tetapi kenapa dia juga dimasukkan ke dalam api neraka? Jadi untuk demikian kita minta Ustaz untuk baca balik ayat 98. 98. Okey. Aku nampak tu satu persoalan yang tidak bernyawa pun ada yang dimasukkan sekali dalam neraka. Dan sudah pasti ada jawapannya dan kita baca terlebih dahulu pada ayat yang ke-98. Innakum wa ma ta'buduna min dunillah. A'udzubillahi minasyaitanir innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Sadaqallahul azim. Sesungguhnya kamu orang-orang kafir dan apa yang kamu sembah selain Allah adalah bahan bakar neraka Jahannam. Kamu pasti masuk ke dalamnya. Allah Subhanahu wa taala memberikan peringatan kepada kita, wahai manusia, apapun yang kamu sembah dan yang kamu sembah itu akan bersama kamu dalam api neraka dan menjadi bahan bakar agar api yang ada di dalam api neraka itu makin besar sehingga kamu disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertanyaan dia di sini, apa hikmah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahwasanya yang disembah patung berhala itu yang tidak ada nyawa, benda mati, tetapi dimasukkan sekali bersama mereka ke dalam api neraka. As-Sa'di menyebutkan hikmah dari dimasukkan patung berhala dalam neraka, padahal patung tersebut tidak ada bernyawa dan tidak mampu untuk melakukan apa-apa. Yang pertama adalah untuk menjelaskan sembahan yang mereka sembah itu adalah bukan Tuhan yang patut disembah. Kemudian yang kedua, agar ditambahkan siksaan kepada mereka atas kekufuran yang mereka lakukan. Na'udzubillah. Mudah-mudahan kita dijauhkan diri kita daripada sifat mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan pada ayat 99, "Lau kana haula'i alihatan ma waraduha wa kullun fiha khalidun." Ini merupakan hujah yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi Ibrahim disiksa, dimasukkan ke dalam api yang sangat besar.
Ibrahim juga mengatakan bahawa patung berhala yang mereka sembah itu tidak mampu memberikan sesuatu kemudaratan dan memberi manfaat kepada orang yang menyembahnya. Maka pada ayat ini juga Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahwasanya apapun yang mereka sembah, berhala yang mereka sembah itu tidak dapat memasukkan diri mereka kepada jalan yang baik, tetapi mereka patung-patung tersebut tidak dapat menahan mereka untuk masuk ke dalam api neraka, tetapi semua mereka kekal di dalam api neraka. Kemudian gambaran yang Allah tunjukkan di dalam api neraka tersebut pada ayat yang ke-100, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan lahum fiha zafirun wa hum fiha la yasmaun. Mereka merintih dan menjerit di dalamnya, di dalam neraka, dan mereka di dalamnya tidak dapat mendengar. Artinya yang digambarkan oleh beberapa kitab ilmu tafsir, digambarkan apabila seseorang itu masuk dalam api neraka diibaratkan masuk dalam suatu peti. Bila peti itu ditutup, kemudian peti itu dimasukkan dalam peti yang lain, kemudian peti yang lain itu dimasukkan dalam peti yang satu lagi. Allah. Peti yang satu lagi itu dimasukkan dalam satu peti yang lagi. Apa agak-agak dengar tak? Jeritan, tangisan dan raungan kita pada waktu itu tidak akan dapat didengari oleh sesiapa pun. Mintalah tolong. Tidak ada pertolongan melainkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Maka tuan-tuan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ayat pada muka surat ini adalah satu gambaran kepada kita agar kita menjadikan Al-Quran sebagai pegangan hidup kita, agar kita menjadikan Al-Quran sebagai motivasi kehidupan kita, agar kita menjadi insan yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka pada muka surat ini ditutup dengan innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun. Allah Subhanahu wa taala berfirman yang mafhumnya, sesungguhnya sejak dahulu bagi orang-orang yang telah ada ketetapan yang baik daripada kami, mereka itulah orang-orang yang dijauhkan daripada azab api neraka. Inilah harapan kita agar kita menjadi insan yang sentiasa dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, agar kita sentiasa mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang dicontohkan oleh para anbiya dan para rasul-rasul yang telah kita sebutkan sebelum ini. Kita contoh mereka agar kita menjadi insan yang bertakwa. Membawa resolusi kita pada hari ini, iaitu yang pertama, terus berbuat amal soleh atas iman walau sekecil manapun, kerana ia akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala dan tanda kita ingat pada hari kiamat. Kemudian ubati lalai dengan banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dan memahami az-zikir, iaitu Al-Quranul Karim. Dengan banyak membaca Al-Quran, semoga kehidupan kita akan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga, merintih di sini seperti para nabi agar tidak merintih di hari akhirat. Artinya lakukan amal ibadah kita kepada Allah agar kita tidak menyesal di hari kemudian kelak. Artinya fikir dulu pendapatan, sesal kemudian tidak berguna. Maka kita akhiri My Quran Time pada hari ini dengan bacaan doa. Tafadhal Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahyina 'alal iman wa tawaffana 'alal iman. Allahumma ij'alna min ahlil iman. Allahumma ij'alna min ahlil iman. Ya Allah, hidupkanlah kami dalam keimanan ya Allah. Ya Allah, matikanlah kami dalam keimanan ya Allah. Bangkitkanlah kami menjadi orang-orang yang beriman ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang sentiasa beriman kepadamu ya Allah dan menghubungkan iman dengan amal salih ya Allah. Berilah kekuatan kepada kami untuk sentiasa kami lakukan kebaikan ya Allah. Cintakan kepada fakir miskin ya Allah, sentiasa melakukan kebaikan dan cintakan kepada fakir miskin dan membenci akan kemungkaran ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami, selamatkanlah kami di hari akhirat nanti ya Allah. Berikanlah kebaikan kami di sana ya Allah. Selamatkanlah kami daripada neraka Jahannam ya Allah dan kepanasannya ya Allah. Jauhkanlah kami semua daripada azab sengsara ya Allah.
terimakanlah doa kami ya Allah, berilah kebaikan kepada kami di dunia dan di hari akhirat, serta peliharalah kami daripada azab neraka ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, selesai kita berada di penghujung rancangan, dan mudah-mudahan apa yang telah dikongsikan oleh Fadil Ustaz Safri sebentar tadi, sama-samalah kita mengambil pengajaran agar hidup kita berpandukan kepada wahyu ilahi dan kita dekat dengan kebenaran. Itu sama-sama kita mengajak pada semua untuk kita menginfakkan sumbangan kita kepada tabung gerakan Al-Quran, untuk sama-sama kita menginfak dan wakaf untuk ummah dan program-program yang berkaitan dengan Al-Quran kita sebarkan ke seluruh alam insya-Allah. Baik, alhamdulillah, sehingga kita bertemu lagi dalam My Quran Time baca faham amal. Moga-moga kita semua diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia dan di hari akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi